Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wasallam. InsyaAllah tazkirah pada hari ini saya akan kongsikan tazkirah yang bertajuk Nuzul Al-Quran, penurunan Al-Quran. Peristiwa Nuzul Al-Quran adalah suatu perkara yang penting yang kita harus ingat di dalam bulan Ramadan ini. Nuzul Al-Quran lah. Kita kena ingat. Ini karena bermula dengan peristiwa inilah zaman jahiliyah yang diliputi dengan kegelapan. Zaman jahiliyah yang mana jahil sangatlah. Jahil itu perempuan, kegelapan. Maknanya jurang menggambarkan bukan kerana jurang bodoh, jahil ini tidak. Dari segi ekonomi dia maju, dari segi perdagangan dia maju dan sebagainya. Tapi mereka jahil dari segi menyembah Allah Subhanahu wa taala. Maka dipanggil sebagai zaman kegelapan kerana tidak menyembah Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam datang membawa cahaya. Nabi Muhammad SAW telah dilantik menjadi Nabi dan Rasul. Kemudian diganti kesesatan itu digantikan dengan cahaya Islam, kebenaran Islam. Dan umat yang bertuhankan, umat jahiliyah, Arab jahiliyah yang bertuhankan kepada hawa nafsu berubah kepada bertuhankan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 perkara tuan-tuan yang kita kena ingat. Di dalam dunia ini untuk menguasai dunia, kena yang pertamanya ada kuasa. Yang kedua ada harta, yang ketiganya perempuan. Bahaya ini. Tiga ini mesti kena ada. Itulah itu yang menyebabkan orang-orang Yahudi, orang-orang kafir Quraisy menyuruh Rasulullah supaya jangan berhentilah kau berdakwah. Wahai Muhammad, berhentilah berdakwah. Kami bagi 3 ini. Rasulullah beritahu, walaupun bulan di tangan kanan, walaupun matahari di tangan kanan, bulan tangan kiri, kamu letak, saya tidak akan berhenti berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah nampak kelebihan dalam berdakwah dalam agama Islam ini. Dalam surah Yasin disebut, yang mana orang kafir jahiliyah dulu sudah dalam neraka sudah, Pak. Tapi dengan Islam orang boleh masuk dalam surga. Subhanallah. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 107, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami tidak mengutuskan engkau wahai Muhammad melainkan engkau menjadi rahmat kepada seluruh alam. Maknanya Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah SAW bersama dengan Al-Quran dan menjadi rahmat ke seluruh alam. Maka nuzul Al-Quran diturunkan beberapa ulama pada bulan Ramadan dan juga disebut dalam Al-Quran lah. Tentang dalam surah Qadar kan, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Disebutkan dalam Al-Quran ayat-ayat yang disebut tentang peristiwa turunnya Al-Quran, diturunkan Al-Quran pada Rasulullah SAW pada bulan Ramadan. Kemudian disebut lagi di sini dalam surah Al-Baqarah ayat 185 misalnya, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran, diturunkan pada bulan Ramadan itu diturunkannya Al-Quran. Itulah kejadian berlaku pada bulan Ramadan, di mana keberkatan yang hebat pada bulan Ramadan ini. Dan Rasulullah SAW juga menerima Al-Quran ini dalam berbagai kaidah. Yang pertamanya malaikat memasukkan wahyu itu ke dalam hati Rasulullah SAW. Itu satu. Seterusnya yang keduanya malaikat menampakkan dirinya sendiri. Malaikat Jibril dalam keadaan malaikat Jibril itu yang 600 sayap tuh, kiri sebelah kanan 600, sebelah kiri 600 sayap tuh, dia sampaikan wahyu kepada Rasulullah SAW. Yang seterusnya wahyu datang seperti gemercing, seperti apa itu, lonceng yang gemercing, kencing dia bilang wahyu. Kemudian dia juga datang, malaikat juga datang menampakkan dirinya kepada Nabi. Tidak berupa seorang lelaki seperti keadaan di atas, tapi benar-benar dalam keadaan asli. Maafkanlah. Macam yang dalam surah Al-Iqra itu. Dalam Iqra itu turunnya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, turunnya dalam keadaan muka seorang lelaki. Kan hikmah Al-Quran itu adalah membuat
banyak diturunkan. Hikmah Al-Quran ini banyak diturunkan, yaitu lebih mudah difahami. Al-Quran diturunkan secara beransur-ansur. Daripada Lauh Mahfuz dia sekaligus sampai ke Baitul Izzah. Baitul Izzah ini sekaligus lah. Jadi turun oleh Nabi Muhammad SAW, diturunkan secara beransur-ansur selama 23 tahun lah. 10 tahun di Mekah dan 13 tahun, bukan 13 tahun lah di Madinah. Dan lebih untuk diturunkan secara beransur-ansur, secara beransur-ansur lah oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad mengikut keadaan, yang mana dia lebih mudah dipahami dan dilaksanakan. Antara ayat itu ada yang nasakh dan ada yang mansukh, begitulah. Kemudian turunnya sesuatu ayat sesuai dengan peristiwa, kemudian memudahkan penghafalan. Itulah kelebihan hikmah di Rasul. Kemudian ada antara ayat itu jawaban kepada pertanyaan ataupun penolakan sesuatu pendapat ataupun perbuatan, sebagaimana dikatakan oleh Ibnu Abbas. Hal ini tidak dapat dilaksanakan kalau Al-Quran diturunkan sekaligus. Kalau diturunkan sekaligus, Allah Akbar. Misalkan dalam nuzul Al-Quran juga menyatakan dengan bagus dengan kita semualah masalah nuzul Al-Quran ini, yang mananya Al-Quranlah sumber daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ini Nabi Muhammad ini dikenal sebagai ummi tidak dapat membacakan, jadi diturunkan secara beransur-ansur dengan keadaan dan sebagainya lah. Jadi ulama berpandangan tarik dan berbeza melibatkan 3 peristiwa yang berlaku sepanjang sejarah turunnya Al-Quran ini. Kadang-kadang ulama pun berselisih lah. Dan juga kita tuan-tuan perempuan sekarang kita sama-sama lah kita bersyukur kepada Allah SWT sebab adanya Al-Quran sebagai panduan kita. Kita kena suruh baca sunnah untuk mengkhatamkan Al-Quran pada bulan Ramadan sebanyak sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau Imam Syafi'i dan perempuan dia boleh mengkhatamkan Al-Quran sehari 2 kali, atau begitulah satu hari 1 kali. Allah Akbar, hebat orang-orang dahulu kan. Jadi kita pun sama-sama lah itulah sunnah, dan itulah yang kita kena buatlah, banyak-banyakkan baca Al-Quran pada Ramadan, dan jangan lupa kita memohon Allah SWT agar berjumpa dengan Lailatul Qadar. Malam ini malam yang ke-15, malam yang ke-15 ya, malam ke-15 Ramadan. Insyaallah kita sama-sama lah berdoa kepada Allah SWT agar kita sentiasa dengan Al-Quran menjadi teman, Al-Quran menjadi teman kita dalam kehidupan di akhirat. Insyaallah. Dan juga Al-Quran ini adalah penyuluh kepada kehidupan kita. Para sahabat semua sudah hafal Al-Quran, kita pun ikut jejak juranglah insyaallah. Jadi saya itu saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.